Bukan jam dua ramai. Mabuk jam tu. Oi, mabuk kau kita. Mabuk ah. Mabuk boleh tak ramai ini pening. Silap-silap ni cuba. Oh, bono ajut dok lah. Ajut lah kare. Ajut amon no. Lampam ah. Ha. Nak kayo noi. Oh, yo dong wai. Leo bude pa ma sat ni. Moi ro la ko pa do lan no lan no lan. BKP bani tam nuat jam ni. Jam enam au mai yo bala. BKP ha di lan no. Ha? Lan no. Dak ko mai kampung Cina. Asi. Mai pa. Ada apa? Ada apa yang pakai? Aku kena hantar pula ni. Biar yang mai. Ani tak syuk, ani syuk. Hei, mesti tolonglah mentak dia. Ani syuk, ani tak syuk. Tolong. Ha. Melayu ni. Oh banyak ke? Siam ke Melayu? Ni ku siam. Han siam. Ayo ku lok ba. Ni ku mai pon pau na ku do dong tu dia pana. Pijak. Dia pana pijak tun sungai. Jangan kata dia pa aku pun pijak ni. Tunjuk mata orang. Ni nak ke mana bunyi ni? Ni ber. Ni kai gurun ni. Mai mau kau tuk ma. Tam nuat tuk ma lah, bawa baju rim kong. Dia lebih suka tuk ma apa? Boleh, tahu lah. Hah? Lain ma, raya no. Ha. Leo, kau di lap ber? Mula kau ama sat nam. Kai. Dia pabuang. Dua orang dia mabung. Ingat tu. Mutu ikan gede-gede mah. Ha? Mutu kurong-kurong jatpet. Dia mutu yo nai. Dua-dua lapan tu yo. Ke... Ke... Ke apa? KFC? Mana? KBA.